Hai, nak tunjuk cara buat mask strip ataupun mask connector 2 in 1 lah. Masukkan manik. Saya masukkan 4 biji. Boleh je buat masuk lebih, tapi takut besar lah pula tali tu nanti. Okey, lepas tu kita buat 13 tali air ataupun chains. 13 Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10, 11, 12, 13. Okey, dah 13. Masukkan dekat lubang yang pertama tadi. Kita straight stitch. Sini. Dapat? Okey, dah dapat macam ni. Kita akan buat 5 chain. 4, 5. Kemudian masukkan yang double crochet dekat chain yang ketiga. Okey, dapat. Lepas tu kita ada tengah-tengah ada lubang macam ni tau. Kita akan buat satu chain. Kemudian buat single crochet, 12 single crochet dekat dalam lubang ni. Lubang yang tengah. 1, 2, buat sampai 12 tau. Okey, ni dah dapat 12 single crochet. Macam ni, kita slip stitch dekat first single crochet tadi ya. Okey, kemudian kita buat 5 chain. Naikkan 5 chain. Okey, dapat 5. Kita masukkan double crochet ke chain yang ketiga macam tadi juga. Dapat. Ada lubang kat sini. Nampak lubang? Pasal tak? Okey, lepas tu kita naik 2 chains. 1, 2. Buat double crochet dekat lubang ni. Masukkan lubang ni, buat double crochet. Tapi jangan masukkan semua terus tau. Biar tinggal 2 ni. Macam ni. Kemudian kaut balik. Ambil benang. Masukkan 2 saja. 2 tali. Okey, jadi 3. Okey, kita kaut semua. Okey, dapat macam ni. Akan jadi macam ni. Ni kelopak bunga. Okey, kita naik 2 chain. Kemudian slip stitch dekat dalam bulat ni. Lubang ni. Jadi dah satu kelopak bunga. Okey, kemudian kita naik lagi 2 chain. Macam tadi juga ulang sampai 5 kelopak. Okey, tinggal 3, kaut semua. 2 chain, slip stitch. Okey, dapat tak?
Kita dapat 2 dah kelopak bunga. Okey, kemudian sama juga macam tadi, 2 chain. Ni 2 kaut, masukkan balik, ambil benang, kaut 2 benang, tinggal 3 dan kaut semua. 2 chain and slip stitch. Sama juga naik 2 chain sampai 5 kelopak. Okey. Okey, ni dah kita dapat 5 kelopak bunga. Kita slip stitch Allah. Okey, dah dapat 5 kelopak tadi tu. Kita slip stitch dekat atas ni. Cocok je kat sini. Okey, kita slip stitch macam ni. Dapat. Lepas tu kita naikkan sama juga macam tadi kita buat kelopak ni. Kita buat lagi satu. Naikkan 5 chain. 3 4 5. Okey, kemudian kita buat double crochet dekat chain yang ketiga. Okey, dah dapat. Budak tengah ni kita buat 2 chain, kemudian double crochet macam tadi, macam kita buat ulang, kita buat kelopak tadi. Okey, biar 2, tinggal 2 kaut, ambil benang, kaut 2 benang, tinggal 3 dan kita masukkan semua macam ni. Kemudian kita buat 2 chain. Ini kita slip stitch. Okey, repeat lah yang kita buat bunga ni tadi. Okey, sampai 5 kelopak. Okey, faham? Okey, dah siap 5 kelopak bunga. Kita slip stitch dekat sini. Sini. Okey. Kemudian kita slip stitch lagi dekat atas kelopak ni. Okey. Ni dapat. Kemudian yang ni kita nak pemati pun tau. Okey, kita tarik dan kita simpul. Orang Kedah panggil simpul, saya tak tahu, sama juga kot. Okay. Simpul macam ni. Okey, boleh juga nak potong, kemudian bakar. Tadi ni potong kemudian bakar, ataupun kalau nak nyorok, buat nyorok kat celah-celah ni. Okay, kalau saya yang first tu saya bakar, kemudian dah jumpa solusinya, kita boleh sorokkan kat sini. Okay, masuk macam ni. Okay, lepas tu boleh potong. Okay, nanti taklah dia terkeluar nanti. Okay. Okey, kita dah jadi 2 kelopak bunga. Macam ni kita dah jadi. Kemudian yang manik tadi tu kita tarik keluar. Bagi jadi macam ni. Kemudian yang ni kita buat slip knot kat sini. Ni tarik jadi slip knot. Okey, ulanglah saya buat slip knot macam ni. Okey, tarik. Okey, dia akan jadi macam ni. Okey. Okey, yang ni kita buat chain. Saya buat 53. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nak buat lebih pun tak apa, tapi saya buat 53.
Okey, dah jadi tali. Okey, macam ni ha. Lepas tu kita akan buat bunga dekat hujung ni. Kalau tak mau buat bunga ikut sekolah, nak buat apa, daun ke, semua boleh. Okey, saya buat bunga. Naikkan 3 chain. Sorry, 2 chain. Ni lubang yang kita pegang tadi tu, kita buat double crochet. Okey, lubang kat tengah ni ada, kita naikkan 2 chain, kemudian kita buat bunga tadi. Okey, double crochet, tinggal 2, masukkan sorry, hold dulu. Okey, kaut, masukkan dalam lubang, kemudian kaut 2 benang, bagi tinggal 3 benang. Lepas tu kaut semua. Lepas tu kita akan buat 2 chain, kemudian slip stitch macam ni. Okey, 1 kelopak dah jadi. Kita repeat buat sampai 5 kelopak. Okey. Okey, dah siap dah kelopak bunga yang dekat hujung tadi tu. Kemudian kita buat satu lagi bunga untuk nak lekat dekat tengah dia nanti. Kat sini. Macam ni ha. Terpulang lah nak buat daun ke, nak buat bunga ke, semua boleh. Tapi saya buat bunga lah. Okey, chain 3, double crochet dekat first chain tadi, rantai tadi. Okey, double crochet, kita naikkan 2 chain, kemudian kita buat kelopak bunga tadi. Repeat sama je. Okey. Okey, kaut 3 ni tu. 2 chain, kemudian kita slip stitch. 1, 2 chain tali ayam. 2. Repeat lah sampai 5 kelopak. Faham eh? Okey, siap bunga. Okey, saya tinggal sikit benang untuk nak jahit labuci. Saya pakai labuci warna putih. Jahit macam biasa je, letak tengah ni. Okey, tu je, senang je. Yang lain pun sama juga. Ni contoh. Dekat sini kita jahit button macam ni ha. Kita jahit button kat sini. Lepas tu letaklah labuci ke, bunga ke, terpulang. Contoh. Okey, terpulanglah dekat masing-masing. Okey. Harap bermanfaat, walaupun first time buat video ketat sikit. Okey, selamat mencuba. Okey, dah siap tadi. Kita nak buat ni kat tengah ni. Lepas tu kita bubuh bunga ni untuk laraskan dia macam ni ha. Untuk laraskan dia. Okey, senang je Ustaz. Saya tunjuk. Ambil benang, kita buat 5 chain. Okey, lima chain. 1, 2, 3, 4, 5. 4 pun boleh. 5 macam besar sangat kan. Tak apa.
Okey, kemudian kita buat setiap chain ni kita buat single crochet. Okey. 1 2 3 4. Dapat? Okey, kita dapat macam ni. Kemudian naikkan 1 chain. Terbalikkan. Kemudian kita buat single crochet. Setiap ni lah lubang ni akan dapat 4. 3 4. Satu single crochet, pusing balik. Okey, kita buat lagi. Tiga, 4. Satu single crochet, satu chain, patah balik, pusing dia, kita buat single crochet setiap lubang. Okey, repeat sampai 5 atau 6 lah. Kita repeat ya. Okey, kita dah dapat ni. Macam ni kejadian dia. Kita slip stitch, lepas tu tarik benang. Kita akan jahit. Yang ni sokokkan . Okey, dah siap. Kita akan jahit lah kat sini. Kita akan jahit macam ni. Macam ni. Jangan bagi terkena pula. Nanti kena buka balik 2 kali kejauh. Okey, macam ni. Jahit. Okey, dah siap. Ni kita boleh buat gam sini. Okey, jadi dah semua. Ni yang mana yang dah jadi, yang semalam saya post tu. Saya jual satu RM10. Okey, terima kasih.